kerja YOLO Isotech side loader. Ya, video. Oh. Video buah lori scan-nya. Malam hari aku dibantu oleh lampu. Scan-nya P410. Side loader. Hai. Wayang ke?
dah tu. Okey, siap kerja-kerja setting pindah-pindah ISO tank. Okey, welcome to channel JD Blade Jangan lupa subscribe, like, share anda dan nantikan video-video yang seterusnya daripada saya. Okey. Selamat malam.